نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bila dia bertaubat kepada Allah, sukilah qalbu, Allah pandang balik titik hitam itu. Allah bersihkan hati dia daripada titik hitam itu. Belok diharamkan oleh syariat. Dia kata belok ada pembulur itu ialah kianat. Suka mencoba Allah. Pak orang, Pak kita. Ini bulur. Dia nak syariat Allah.